ada satu panggil ini. Okey. Sakit. Kita nak pergi jalan-jalan tengok budak tu. Lupa dengan bapak dia. Dan hello, Jah. Hello, ya, Jah. Kau ni sejak-sejak dah kahwin. Alah, tak rok. Kita nak pergi kedai lokap. And kita kena jalan kaki sebab parking sangat-sangat susah. And itu budak, wah, bestnya dia dukung sih. Okay. Okay, cakap. Hello. Nak pergi cafe luka. Oh my goodness. Out. Oh my goodness. Okay, be careful. Sini, turun sini. Sini. So, kita naik atas. Okay, Jah? Tak, sekejap lagi dia bebe-bebe lah ni. Sekejap lagi tahu-tahu je tidur. Kefe luka, kefe luka. Kita naik tangga. Wow. Kefe, kefe. Kefe luka naik ke tangga. Jalan dulu, jalan. Kefe luka naik tangga. Dah sampai ke atas dah. Memang. So, nak duduk mana, Yas? Meridian. Cari tempat yang ada kipas. Okay. Nenek duduk mana? Ui, mak kau. Cepat, duduk mana? Sini, Abi. Sini. Okay, kita cari es lemon tea. Lemon tea my favorite. Mam. Ada ni? Lemon tea? Okay. Lemon tea. Tak ada ais. Boleh lah kita minta ais lah. Senyum. Senyum betul-betul nampak cikik. Okey dah. Okey dah. Hello, Katrana. Cafe. Rapidu. Tadi baby cat order alam mesti bawa kok je apa? Tak tahu. Jajah ya apa? Ha? Asu? Laichi. Laichi. So, okay. So, tunggu air. Abby kata makan apa-apa. Asal-asal. Ni nama tempat ni bukan kafe. Bukan kafe yang macam rungkang. Odian. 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 Situ lho. Ya, situ lho. Okay, diorang boleh contoh-conteng. Kita tak ada contoh-conteng, right? Okay, baby cat. Why you love sit here, then there? Situ kan ada kipas? Yeah. Hello, baby cat pergi lagi. Dah sini. Gate lah. Gate lah, gate lah. Okay, dah, tak mau masuk. Okay, jom kita dah tukar tempat. Tak nak masuk. Okay, air kita dah sampai. Okay, thank you. Elaichi. Jah. Ayah matam. Jah, ayah apa Jah? Speech. Ayah, saya apa? Alam tea. Dia dah buat air. Jam ni sedap. So, this is my. Baby cat, please be careful. It's so hot, you know. A spoon ke? Yes.
maksud? Tak, pakai ni, pakai ni. Okay, makan be careful. So hot. So ini apa? Chicken. Makan dulu. Wow, so cute. So, macam mana rasa? Hello, macam mana rasa? Awesome. Sedap. Okay, makan. Okay, gini. Sudah, biar dia makan lah. Kita ambil kapur ke sini. Then, you want to draw at where? Sana lah, kat tempat kita. Wow, this is scary. Ni kat dinding-dinding ni semua boleh. Haa ni conteng lah, conteng lah. Dia boleh Muhammad, siapa ke ni kita. Tak boleh, dah kena conteng. Cikkan alat tu. No, asyik kena finish it, makan. Lah semua asyik jatuh je, kenapa? Awak tulis apa? Okay, let's go. Batam, Batam. Turun ni dia. So cute. Kau turun dulu. Jalan. Pabuyong. Pabuyong jalan dulu. Sambung lagi kat bawah conteng-conteng. Echo, echo, echo. Okay, kita nak bawah. Meja nombor berapa ni? 5 eh? Tak berasa dah meja nombor berapa. Buat pin pun. Okay, jom. Not now. Okay, bye. Yogurt. What yogurt? Okay, going to have a selfie. Okay. We not selfie, we okay, main dah. Okay, eh, kereta, kereta. Haa, kita pergi situ. Okay, tak nampak lah. Tak nampak. So, pecahlah cahaya. Zit! Zit! Tada! Tu ada cak! Ada ke? Tak ada lah. Main-main. Tak boleh, tak lekat. Tadi kata boleh buka air. So excited. Jumping, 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 jumping. Ya, dia lari macam itu tapi dia pusing, dia pusing, dia pusing. Okay. Nampak hamper besar tu, nak? I think can see lah. Jangan macam itu, biar hari ini tengok kamu bapa. Mana apa nak?
Okay, Raris. So panas. Sekejap, sekejap. Bawa sikit lagi. Lagi. Okay, hari kini tau. Okay.